ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Alhamdulillah hari ni diberi, diberi lagi peluang oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk kita bersama-sama dalam majlis orang kata majlis kan ni episod ataupun perkongsian ilmu untuk hari ini. Okey, minggu lepas saya ada bersama kawan saya Ahlam tapi minggu ni saya seoranglah. Ah ha, kawan saya tu tak nak join saya hari ni. Dia musuh, dia Sebab dia pergi uh, ni, uh, event. Jadi hari ni saya seorang sahaja, uh, sebelum tu saya perkenalkan diri dulu lah. Saya Muhammad Amin Syabil, okay. uh, um, uh, merupakan uh, intern lah ni sekarang ni, intern daripada fakulti pengajian bahasa dan uh, pengajian bahasa utama uh, di Universiti Sains Islam Malaysia dalam bidang ataupun jurusan um, pengajian eh fakulti eh fakulti pula um, apa sarjana muda bahasa Arab dan uh, kesusastraan Islam okey jadi hari ini uh, kita akan kongsi saya akan kongsi satu uh, ilmu satu, satu satu orang kata hasil pencarian saya lah hasil kajian saya tentang Um, iaitu tajuk hari ni pendidikan bahasa Arab di Jepun. Okey. Hmm, jadi disebabkan saya seorang ini jadi jadi korang dengar saya bebel lah hari ni. Jadi saya hari ni sebagai um, pesyarah anda ataupun lecturer anda. Jadi siapkan gula-gula, air, kopi. Okey. Okey, saya akan cerita um, tentang pendidikan bahasa Arab di Jepun ni uh, melalui, saya akan bagikan kepada topik-topik lah iaitu yang pertama sejarah sejarah pemulaan bahasa Arab tu kemudian institusi ataupun institut perkembangan akademik ok, daripada sejarah terus kepada akademiknya. yang ketiganya adalah kajian, kajian yang dilakukan yang keempat kesan-kesan positif ataupun kelebihan kurang dan yang kelima uh, cabaran dan langkah-langkah untuk menghadapinya lah, okey. Okey. Jadi kita akan lihat siapa tokoh-tokoh penting sebalik perkembangan ini di mana bermulanya bagaimana bahasa Al-Quran ini membina hubungan budaya antara Jepun dan dunia Islam. Okey. Jadi yang pertama adalah sejarah dan permulaan. Pendidikan bahasa Arab di Jepun ini bermula uh, seawal abad 20 lah. Macam minggu lepas, uh, kami ada buat uh, podcast tentang apa kedatangan Islam di Jepun. Jadi tak jauh beza pun dengan kedatangan bahasa Arab ni kat Jepun ni sama sebab bila Islam masuk a uh, mestilah dia bawa bahasa Arab kan. Hmm. Jadi sama tapi um, lebih orang kata lebih confirmnya lebih siri, uh, macam macam cakap lebih kuatnya tu bahasa Arab tu datang tu pada awal uh, abad ke-20. Ah uh, ataupun Uh, abad ke-20 tu uh, perang Rusia dan Jepun lah antara 19, 1904 lah, pada tahun 1904 uh, ataupun 1905 lah lebih kurang huh? hmm, pada waktu tu kerajaan Jepun ni sedarlah uh, keperluan memahami dunia Islam ni untuk tujuan uh, selalunya tujuan diplomatik hmm. selalunya tujuan e diplomatik ataupun ekonomi lah, hmm, okay Uh, dan dan di antara apa orang kata institut terawal masa tu yang menawarkan bahasa Arab ni um, yang pertama adalah ni ada ni Tokyo School of Foreign Language uh, yang ditubuhkan pada 19 eh, 1897 uh, sekarang ni nama dia dah tukar nama dia Tokyo University of Foreign Study TUFS Tufs okey ah uh, yang mula menawarkan bahasa Arab secara rasmi pada tahun 1907. Okey, 1907. Hmm, macam lebih kurang 3 ke 2 ke 3 tahunlah lepas perang Rusia Jepun tu. Okey. Uh, jadi antara tokoh-tokoh uh, antara tokoh-tokoh yang apa penting dalam pendidikan bahasa Arab ni saya bagi satu je lah okey, iaitu Toshihiko Izutsu. Toshihiko Izutsu. Siapa dia ni? Uh, siapa dia ni? Toshiko Izutsu ni Seorang sarjana bahasa ah, Ahli falsafah ah, Dan orang kata pakar lah Dalam perbandingan agama Dan ah, Perbandingan agama dan bahasa lah Dekat Jepun ni Dia pun orang Jepun kan Jadi dia ni terkenal um, Dalam menganalisis konsep-konsep Etika bahasa Al-Quran ah, Secara mendalam lah ah, Dan dia jugalah yang memperkenalkan pendek Pendekatan linguistik terhadap uh, teks Islam. Hmm. Jadi dia ni memang orang kata pakar bahasa lah. Hmm. Sebab dia pun mahir 10 bahasa kan. Ha, termasuk bahasa Arab, Parsi, bahasa Turki, bahasa Latin, bahasa Greek, bahasa Sanskrit, bahasa apa ni? Bahasa Hebrew. Ha, okay. hmm. Jadi antara karya-karya dia yang terkenal adalah Ethico Religious Concept in the Quran yang diterbitkan pada 1959. Okay. Etiko religious concept in the Quran. Dan yang kedua uh, adalah God and Man in the Quran yang diterbitkan pada 1964. Hmm. Okay. Hmm. Jadi dia ni memperkenalkan macam saya saya cakap tadi memperkenalkan apa pendekatan terhadap uh, apa linguistik ni uh, bahasa Arab ni iaitu bahasa Arab ni bukan sekadar alat um, komunikasi. Tapi juga dia sebuah orang kata refleksi cara kita berfikir dalam tamadun Islam ni lah, cara berfikir dalam tamadun Islam ni. Nah, uh, jadi Toshihiko ni orang kata orang hebat lah, orang uh, doktor, profesor Alif Asafah lah. Sebab dia pun um, apa um, berkhidmat dekat uh, Universiti Keio kat Tokyo hmm. dan juga pernah mengajar dekat uh, Universiti Tehran dekat Iran. Okay? Hmm. Uh, sebab apa dia mengajar sana? Uh, sebab memperkukuhkan hubungan akademik antara Jepun dan dunia Islam lah. Hmm. Okay. Uh, jadi itulah orang kata serba sedikit tentang uh, sejarah permulaan bahasa Arab ni. Okay. Ha, uh, dia, dia, itu um, mula-mula kerajaan Jepun sedar bahawa pentingnya bahasa Arab ni untuk apa? Selalunya untuk diplomatik lah saya cakap kan. Hmm. Jadi, dia, uh, jadi institut-institut kat Jepun ni menawarkan bahasa jadi ha, disebabkan ada tawaran bahasa tu ke institut besar adalah orang kata lahirlah pakar kan lahirlah orang kata orang hebat jadi ni lah dia orang tokoh kita hari ni Toshihiko Izutsu okay. jadi kita masuk yang kedua topik yang kedua apa orang kata subtopik yang kedua iaitu institusi atau perkembangan ekonomi jadi bila dah ada orang ha, apa dah ada tokoh dia hmm, Hmm. jadi dia punya ilmu dia tersebar lah hmm. jadi kita tengok hari ni Alhamdulillah jugalah hari ni um, ada banyak lah orang kata institut utama yang mainkan peranan besar dalam pendidikan bahasa Arab ni antaranya saya bagi dua iaitu um, yang tadi saya cakap TAF TUF tu Tokyo University of Foreign Studies ha, sampai sekarang pun orang kata masih lagi menjadi um, apa um, sumbangan utama adalah dalam um, memperkembangkan bahasa al-Quran bahasa Arab ni. Yang kedua adalah Osaka University of Foreign Studies. Uh, yang dia mana dia bergabung uh, dengan Osaka University pada 2007 lah. Uh, jadi dia menawarkan um, bidang bahasa Arab ni di bawah fakulti bahasa asing. Hmm. Selain daripada dua ni tadi adalah juga universiti-universiti uh, yang dia taklah seutama atau sebesar ni uh, dua yang saya sebut tadi contohnya Kyoto University dan uh, Hiroshima City University pun ada juga menawarkan bahasa Arab cuma dia tak tak fokus lah dia tak fokus sangat lah macam lagi yang dua tadi tu saya sebut selain daripada um, institute, institute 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 macam pengajian universiti ni ada juga macam dakwah-dakwah center macam macam kita sekarang ni kat JDC pun ada juga menawarkan pengajian bahasa Arab. Hmm tapi itu macam kelas-kelas kecil ataupun event-event kecil lah. Hmm okey. Selain daripada JDC ni kita ada Islamic Japan Trust, ah uh, trust pula Islamic Japan Trust. Okey. Ha, ataupun Islamic Center of Japan. Hmm dekat selalunya banyak kat Tokyo lah. Macam Daito Buka University pun ada juga. Ah ha, lagi okay, mana lagi? Uh, University of Tokyo Center of Middle Eastern Studies. UTC EMS. Ha, panjang nama dia. Hmm. Ha. Ha, banyak banyak lah juga. Ha. Hmm. Jadi pengajian pengajian bahasa Arab dekat eh, yang ada dekat ni, dekat Jepun ni, dia merangkumi bidang linguistik Arab moden. Ha, apa pula tu? Apa Arab, uh, linguistik Arab moden kan? Hmm. Jadi linguistik Arab moden ni adalah satu kajian saintifik lah yang mengkaji tentang struktur bahasa. Ha, uh, meliputi apa yang kata fonologi fonologi tu bunyi bunyi morfologi morfologi maksudnya struktur kata lepas tu sintaksis sintaksis struktur ayat pula daripada bunyi jadi perkataan jadi perkataan jadi ayat ah lepas tu semantik semantik tu maknalah daripada ayat jadi makna dan pragmatik pragmatik tu penggunaan bahasa cara dia guna bahasalah gaya bahasa dia tu macam mana hmm selain daripada linguistik moden ada juga uh, linguistik fungsional. Linguistik fungsional ni macam mana struktur bahasa terkait dengan komunikasi. Macam mana kita guna, nak guna bahasa ni untuk komunikasi. Okay. Selain daripada tu, ada lagi analisis wacana. Analisis wacana ni pula uh, orang kata kaji teks bahasa. Ha, jadi teks ataupun percakapan lah. Ha. Dan tipologi bahasa. Tipologi bahasa ni senang cerita perbandingan antara bahasa Arab ni dengan bahasa lain. Macam mana bentuk dia, macam, macam mana corak-corak dia kan. Okay, jadi itulah ada sedikit apa orang kata perkembangan akademik kat Jepun ni. Hmm. Jadi kita masuk pada kajian-kajian yang dilakukan hmm. bila dah ada orang kata setiap apa setiap institut tu menawarkan bidang ni kan. Jadi kajian-kajian dia pun makin makin meluas lah. Jadi antara kajian-kajian dia adalah kajian dialek, dialek, kajian lahja ataupun kajian orang kata uh, logat, ha logat dan kajian sastra budaya. Jadi macam kajian logat ni selalunya selalunya kat Jepun ni ambil kajian logat ni, logat Arab Mesir, Mesir logat Mesir. Ha sebab orang kata logat Mesir ni paling banyak digunakanlah ha, dekat Arab tu. Ha paling popular dalam filem dan media ha, sebab tu dia guna dia orang kaji ha, ni apa Arab Mesir punya logat Selain daripada tu ada logat Maghribi, uh, logat logat Afrika Utara, sana kan, dan juga logat uh, Arab Badui, logat logat orang Arab klasik lah, okay? Hmm. Kalau um, ada juga uh, diorang ni kaji tentang ni kan, um, apa dokumen do, dokumen genizah Kaherah, ini uh, orang kata manuskrip manuskrip Yahudi Arab Purba hmm. yang ni pun diorang guna bahasa, daripada bahasa ni pun diorang kaji lah hmm. okay kalau ikut sastra pula, kalau dari dari segi sastra pula uh, terjemahan, sebenarnya diorang ambil uh, karya sastra Arab lepas tu diterjemahkan kepada uh, bahasa Jepun antara karya sastra tu orang kata yang eh, selalu kita dengar lah uh, apa? Uh, Seribu Satu Malam lah uh, kan itu kan apa kisah-kisah sastra Arab sana. Jadi diterjemahkanlah, ha, diterjemahkan kepada bahasa Jepun oleh orang ni Subochi Soyo, hmm nama dia. Pakar dia ni me menterjemahkan kepada bahasa Jepun. Ha. ha. Selain daripada tu ada ada juga karya-karya klasik moden termasuk Ibnu al-Muqaffa, Ibnu Hazim al-Jahiz semua. Hmm rajinlah juga dia orang uh, menterjemahkan ni. Hmm okay uh, jadi itulah kajian-kajian antara kajian-kajian dia hmm. kajian dialek dan kajian budaya jadi kita masuk kepada kesan pula kesan dia kesan bahasa Arab ni ada kat uh, Jepun kesan kemasukan bahasa Arab ni kesan pendidikan bahasa Arab ni jadi kesannya yang positif uh, minat terhadap bahasa Arab ni semakin meningkat lah sebab ialah kita nampak pun makin bahasa Arab ni makin berkembang jadi semakin meningkatlah apa orang kata minat ni kan bukan saja kat universiti tapi ada juga dalam kalangan macam kita kan jadi sini kan buat event kan jadi ada juga dalam kalangan uh, mualaf Jepun kan hmm. pelajar antarabangsa pun ada juga kan jadi kajian perbandingan bahasa Arab Jepun ni menjadi lebih serius contohnya bagaimana struktur ayat Arab perbanding struktur apa orang kata subjek objek kata kerja tu kan SOV tu subjek verb object tu, ha, tu dalam bahasa Jepun kan dia lain kan jadi macam orang kata orang lagi buat kajian lebih lah macam oh ni lain bahasa Arab ni macam ni struktur ayat dia bahasa Jepun ni macam gini struktur ayat dia subjek verb object dia macam gini susunan dia kan terbalik-terbalik macam tu Ah, ha. hmm, selain daripada tu peningkatan teknologi digital juga lah untuk pelajaran pembelajaran bahasa Arab ni ha, makin meningkat juga ha, lah, sebab apa sekarang kan orang kata dah guna pdf je kan hmm, kalau nak kalau nak ambil apa nak baca kertas kerja pun uh, apa artikel orang pun sekarang kat google je ada kan selalu kena pergi library hmm. sekarang google pun ada juga google scholar lah orang, oh, selalu guna kan google scholar hmm. jadi itulah ada antara perkembangan positif ya ha. hmm. kelebihan pendidikan bahasa Arab pula kat sini um, jadi um, macam yang yang utama lah kelebihan pendidikan bahasa Arab ni untuk faham Islam lah, faham bahasa Al-Quran, faham Islam. Hmm. Jadi kita tak payahlah pergi ke orang kata hmm, pergi jauh-jauh kan kalau kalau orang lokal sini nak faham Islam sini ada ada kita ada macam pendidikan bahasa Arab. Hmm. Jadi senanglah. Mudahlah memudahkan orang kan. Hmm. Selain daripada tu diplomasi antarabangsa lah hmm dan banyak juga nanti buat terjemahan, apa, terjemahan profesional sebab bila dah ada orang kata, dah ada orang pakar bahasa Arab jadi karya-karya daripada Arab tu boleh diterjemahkan kepada bahasa Jepun hmm. jadi dalam industri sastra dan bahasa ni mereka meningkat kan, dia punya apa um, bahasa tu, hmm. industri tu kan hmm. Ha, dan selain daripada itu adalah perniagaan halal dan pelancongan muslim friendly. Bila kita ni pakar bahasa Arab jadi orang kata yakin lah kan kita punya orang kata halal tu ha, pelancongan muslim tu pun sama. Okay. Tapi ada cabaran dia. Ha, cabaran tu cabaran dia adalah hmm, kamus selalu hmm, paling sini kamus lah kat sini Kita tak ada pula kat Jepun ni kamus Arab Jepun tak ada. Jadi susah sikit nak belajar tu. Memang kena orang kata dengar cari makna sendiri hmm. sebab masih orang kata masih terhad lah uh, kamus Arab ke Jepun ni hmm. dan yang kedua adalah terjemahan klasik Arab terjemahan klasik Arab ni macam syair-syair puisi-puisi um, apa tokoh-tokoh terkenal Arab lah ha. masih kurang mungkin sebab uh, susah bahasa dia kan bahasa Arab dia terlalu tinggi mungkin mungkinlah jadi orang orang um, kata malas nak buat uh, terjemahan Hmm. Bahasa Arab toko-toko apa puisi Arab yang lama tu kan. Hmm. Uh, jumlah pakar pun sekarang pun um, orang kata um, kecil lah. Tak banyak pun. Uh. Tapi ada, tapi boleh kita apa orang kata kita bagi cadangan langkah untuk menyelesaikan masalah yang saya sebut tadi. Macam, contohnya uh, kita uh, apa kita memperbanyakkan latihan guru dan pensyarah muda lah dalam bidang bahasa Arab. Hmm. hmm. Selain itu menggalakkan terjemahan terus dari Arab ke Jepun. Menggalakkan tu maksudnya orang kata kita bayar lebih lah. Selain cerita kita bayar lebih. Ha, jadi orang pun bila nampak duit ni macam ha, okey saya boleh buat walaupun agak leceh, agak payah. Ha, boleh lah saya buat. Hmm. Ha, kita mengada ada selain daripada tu kita boleh mengadakan ha, macam event-event macam kalau Yusim kan, dia membuat JISO kan, pertukaran budaya kat sini hmm. Jadi, kita boleh selitkan kat situ pendidikan bahasa Arab. Jadi, minat makin banyak lah. Makin banyak orang kata, kat Jepun ni terdedah kepada bahasa Arab tu. Hmm, terdedah kepada Islam itu. Selain daripada tu, kita boleh menghasilkan alat bantu pelajaran lah. Ha, macam saya sebut tadi. Kalau um, macam tadi kan, kamus kurang kan. Kita boleh buat kamus digital Arab ke Jepun. Ha, kamus digital Arab-Jepun ataupun Jepun-Arab macam tu. Hmm. Jadi, banyak langkah-langkah yang boleh dilakukan untuk memastikan perkembangan Arab perkembangan bahasa Arab dekat Jepun ni okay, semakin lancar semakin um, membiak orang kata kan. Ini ha. saya rasa um, itu sajalah untuk perkongsian saya hari ini. Ha. sebab saya pun dah dah penat dah. Uh, saya rasa haus pula uh, saya nak berhenti minum. <coughs> Jadi jadi kesimpulannya pendidikan bahasa Arab dekat, Jepun ni telah telah melalui perjalanan yang sangat orang kata sangat panjang lah. daripada daripada tak ada benda kan daripada satu bidang saja kemudian dia berkembang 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 ada taklah berkembang sangat dia lah. dia slow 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 kan jadi insyaallah dengan kesungguhan cendekiawan dengan kesungguhan para-para pensyarah dengan kesungguhan kita ni macam macam saya diri saya sendiri ni uh, intern dekat GDC dekat Jepun ni uh, insyaallah dapat apa orang kata mendidik masyarakat muslim Jepun ataupun masyarakat Jepun lah secara umum uh, uh, tentang bahasa Arab dan Islam ini hmm, sebagai jambatan ilmu budaya dan kemanusiaan jadi saya ucapkan terima kasih kerana sudi dengar perkongsian saya dalam episod kali ini. Kalau rasa podcast ni bermanfaat, bolehlah share-share, okey. Jangan lupa kongsikan kepada para-para sahabat kalian anda semua, okey. oleh itu, saya undurkan diri dulu. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.